والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن الماب قل انبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الانهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد صدق الله العظيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم سنغني أورا كافر لن تغني عنهم أموالهم tidak akan sesekali berguna bagi mereka harta-harta mereka wala auladuhum dan anak-anak mereka minallahi syai'a daripada Allah Subhanahu wa taala sedikit pun wa ulaika hum waqudun nar dan mereka itu adalah bahan bakar api neraka dalam awal surah al-baqarah Allah Subhanahu wa taala cerita tentang tiga golongan manusia orang yang bertaqwa Zalikal kitab raiba fi hudan lil muttaqin wa muttaqwa. Kemudian Allah ceritakan tentang orang munafik. Kemudian Allah Subhanahu cerita tentang orang-orang kafir, tiga golongan. Ini dalam permulaan surah Ali Imran, Allah ulang balik tetapi Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang natijahnya. Apa natijah bagi orang yang ber, orang yang kafir? Natijah dia di akhirat nanti sikit pun harta mereka dan anak-anak mereka tidak akan memberi manfaat di sisi Allah. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala sajalah satu-satunya yang boleh memberi manfaat kepada manusia besok dari akhirat dan Allah berikan kepada orang yang beriman ini disebabkan harta mereka disebabkan anak-anak mereka boleh menyebabkan mereka ini terselamat daripada api neraka masuk ke dalam syurga tapi orang kafir harta mereka banyak macam mana sekalipun anak-anak mereka hebat sekali macam mana sekalipun tapi oleh kerana tidak ada keimanan kepada mereka, sikit pun tidak memberi manfaat pada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan disebut dalam ayat kursi man zalazi yashfa'u indahu illa bi isni. Siapa yang boleh bagi manfaat bagi syafaat di sisi Allah kecuali dengan izin Allah. Jadi Allah tak izinkan harta orang kafir, anak-anak orang kafir. Kerana dia sendiri kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, Harta dia tidak digunakan untuk mentaati perintah Allah. Tak lagi anak-anak dia tidak dididik kepada jalan Allah. Beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Bahkan orang kafir ni jadi bahan bakaran api neraka. Sebab bahan bakaran api neraka ni batu-batu. Batu-batu tu siapa, apa dia? Batu-batu tu ialah berhala-berhala. Kan? Batu-batu tu ialah waquduhan wal hijarah. Waquduhan wal hijab. Mereka ni orang kafir ni dia jadi bahan bahan bakar api neraka bersama, bersama dengan berhala-berhala yang mereka sembah. Mana batu-batu tu dimasukkan dengan al hijarah maksudnya batu-batu tu ialah berhala-berhala yang mereka sembah. Sama ada berhala yang mereka sembah, so, sembah bersama-sama dengan dia semua jadi bahan bakar api neraka. Seperti mana pengikut Firaun, kadab bi ali Firaun. Ali ni pengikut boleh, keluarga pun boleh ha. kerana keluarga ni pengikut juga pengikut Kada'bi. bi keadaan mereka seperti keadaan dak bi tu keadaan ka tu seperti seperti keadaan dak kadak bi ahli firaun pengikut-pengikut atau ahli keluarga firaun wallazina min qablihim dan orang-orang yang sebelum mereka sebelum firaun firaun nabi musa sebelum nabi musa kaum ad contohnya wa ila adin akhahum hud nabi hud atau kaum samud wa ila samud akhahum salih nabi Salih ya, kaum dia kaum samud jadi sebenarnya Allah Subhanahu ceritakan kepada kita tentang sejarah orang dulu, -dulu. jadi bila Allah kata kada bi ali firaun seperti keadaannya firaun mana dari segi harta kedudukan pangkat semua ada kaum an Allah taala bagi kekuatan kaum samud Allah Taala bagi mereka itu kehebatan dari segi arkitektur boleh buat rumah daripada gunung-gunung kerana nak selamat diri daripada banjir selamat daripada tiupan angin puting beliung dah jadi mereka fikir kalau buat rumah dalam gunung-gunung ni selamat nah, itu fikiran mereka jadi Allah Subhanahu Taala sebut macam tu dia ni hebat tu hebat di dunia ni mana ada ada kekuatan, ada kelengkapan, ada kepintaran, ada kepandaian. Macam, kita, macam sekarang kita tengok orang kafir macam mana Rumah mereka hebat-hebat. Mereka punya bisnes hebat-hebat. Syarikat mereka besar-besar. So -so. Nah, maknanya kalau kita kata duit dia orang juta-juta, bilion-bilion ni makan tujuh keturunan tak habis. Nah, tapi Allah nak bawa kita kepada satu keadaan di akhirat nanti lagu mana? Akhirat nanti macam mana? Sebab nanti bawa ujung-ujung ni Allah tak akan peringatkan kita. Akhirat nanti sikit pun harta yang mereka banyak bila macam mana sekalipun tak boleh bagi manfaat. Macam Firaun, ah ha, macam tu -macam. macam Firaun. Dan orang-orang sebelum Firaun sama je. Mereka punya harta banyak, mereka punya apa ni uh, kedudukan tinggi dan sebagainya tapi sikit pun tidak memberi manfaat besok hari akhirat sebab mereka tak beriman. Kadzabu bi'akana perangai mereka ialah mendustakan ayat-ayat kami. فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ Itu dosa paling besar sekali. Iaitu dosa syirik, mendustakan ayat-ayat Allah. Nah, Mendustakan ayat-ayat Allah. Dan satu daripada ayat Allah ialah putusan Nabi lah. Itu tanda kekuasaan Allah. Allah Ta'ala putuskan Nabi supaya dituruti, ditaati tapi mereka tolak. كَذَّبُ بِأَيَاتِنَا Fir'aun tolak Musa, kaum Ad tolak Nabi Hud, kaum Saleh tolak Nabi Nabi, kaum uh, Thamud tolak Nabi Saleh, kaum Madian tolak Nabi Shu'aib. Semua yang menolak ni Kazabu, kazabu ni Semua yang menolak ni Akhirnya Di akhirat besok Allah Ta'ala akan seksa mereka Fa'akhadahum bidunubihim Mereka diseksa sebab apa? Sebab dosa mereka sendiri Wallahu syadidul iqab Allah sangat berat seksaannya Qul lillazina kafaru Katakan kepada orang-orang kafir Satu kelabu nak Ha, ini dalam ayat ini Dalam konteks ayat ini Ialah orang kafir zaman Nabi masa tu. Allah Ta'ala kata Kul, Katakanlah wahai Muhammad lillazina kafiru pada orang-orang kafir ni satughlabuna kamu akan kalah dalam peperangan kamu akan kalah dalam peperangan Allah tak dah bagi jaminan macam tu dah satughlabuna sa ni dalam bahasa Arab kalau kita kita kata sa sa tu maknanya akan tapi dalam tempoh yang dekat akan tempoh yang dekat ha. contohnya kita kata saya akan makan saat ak kulu aku akan makan kejap lagi ya subuh apa ni breakfast nanti saya akan makan tak jauh mana. Tapi kalau saya kata saufa. Sawfa. Saufa. Saufa. Saufa ni maksudnya akan juga. Tapi akan tempoh jangka masa yang panjang. Saufa akulu. Eh, lama no, tu nak makan saufa akulu. Kan? Kata, what tu sedap tu. Saufa akulu. Kan? Dari what you tu sedap tu. Tapi dengan kata harga mahal. Saya akan makan lah. Tapi bukan sekarang. Nanti. <tong> tak tahu bila dah. Tunggu saya dapat sejuta buat saya makan. Contoh saufa. So Jadi bila Allah kata satu labu nah, maknanya tak lama. Memang kamu akan kalah. Sama juga dalam sekarang ni kita apply ayat ni sekarang ni. Kita tak dabur ni maknanya kita nak cuba apply ayat. Macam mana sekalipun kita rasa orang Islam ni rasa macam tak menang-menang je kan. Masa apa orang Yahudi tu lah. Tama orang Islam. Iran lah pula kena serang dan sebagainya. Macam-macam. bila kita nak menang. Soalan tu pernah ditanya oleh para sahabat pada Nabi. Mata Nasrullah bila bantuan Allah nak datang. Nabi kata kamu ni gaduh. Kamu ni terlalu gopoh. Nah, kamu tas innakum tas Kamu ni gopoh sangat. Tunggu lah sabar. Orang dulu-dulu mereka diuji lagi teruk lagi daripada kamu kata Nabi. Ada yang dibelah dua. Ada yang dicakar dengan cakaran besi sampai daging mereka keluar daripada tulang-tulang. Tapi mereka tetap bersabar memperjuangkan agama. Maksudnya dunia ni singkat sangat. Dunia singkat sangat. Jadi tunggu satu kelabu nak mereka, mereka akan kalah juga. Mana kalau kita kata, ui dah berpuluh tahun dah. Pada kita puluh tahun sebenarnya. Kalau banding dengan hari akhirat. Satu hari tak sampai lagi, siapa? Satu hari tak sampai lagi. Tapi pasti Allah Ta'ala bagi tahu bahawa mereka akan kalah. Supaya orang-orang Islam, yang iman dia tu lemah tidak mengatakan bahawa baik aku jadi kafir macam ni mana-mana orang Islam kalah je tak supaya meyakinkan kita bahawa Islam pasti akan diangkat diulang kembali Islam pasti akan berada di atas sebab Nabi SAW kata Al-Islam ya'lu wa la yu'la alai Islam tu agama yang paling tinggi tidak ada yang boleh tinggi daripada dia lepas tu kita kata dah mana-mana pergi pun orang Islam macam dihina ditindas dia tengok tak tak ada mana apa kata itu keyakinan kita tu Allah SWT kata Allah ni nak uji kita sebenarnya keyakinan kita satu glabuna ni di dunia ni bukan akhirat di dunia ke akhirat nanti wah satu syaruna wa tuh syaruna satu glabuna mereka akan kalah dikalahkan tetap mereka akan kalah macam mana sekalipun kecanggihan yang mereka ada dah kita kata Wah wow, kita punya tentera habislah kita punya apa ni uh, uh, atom pun tak ada kita punya uh, uh, ketenteraan alat ketenteraan pun tak cukup tak. Mereka tetap akan kalah. Satu pelabuna. Bila tempoh yang dekat. Tempoh yang dekat maksudnya di dunia lagi sebelum akhirat. Ha. Ya, kita kena sabar je kerana Allah SWT janji. Watu syaruna ila jahannam. Mereka akan dikumpulkan semua besok dah masuk dan diumbankan ke dalam neraka jahannam. Itu ke akhirat. Jadi azab di dunia mereka pun kena dekat akhirat pun mereka akan diazab. Wa bi'sal Dan itu adalah sebaik-baik tem seburuk-buruk tempat tinggal bagi mereka jahanam tu. Qad kana lakum ayatun kana dulu pernah Allah Taala Allah Taala tunjuk kepada kamu tanda. Ini. Kenapa kita, Allah Taala kata satu labuna wa tusharuna mereka akan dikalahkan mereka akan dikumpulkan. Qad kana lakum qad ni maknanya sesungguhnya kana telah berlaku. Sesungguhnya telah berlaku. Bila Allah kata qad ataupun inna itu menunjukkan takkid, Menunjukkan penegasan. Allah nak bagi kepada kita. Memang pernah-pernah berlaku dulu. Ha, itu sebagai itu bukti. Apa yang Allah Ta'ala sebut ni. Lakum ayatun bagi kamu. Telah berlaku bagi kamu. Ayatun. Tanda-tanda. Fi fi atai taqawna. Ada dua golongan yang berperang. Dua golongan berperang ni. Dulu. Maksudnya sebelum kita. Pernah. Kalau kita kata sebelum kita zaman Nabi. Tapi ayat ni turun pada Nabi SAW. Sebelum Nabi. Iaitu sebelum Nabi-Nabi yang terdahulu. Semua kisah Nabi-Nabi terdahulu Inna fi khasasim la'ibratun li'ulil albab Kisah-kisah Nabi-Nabi terdahulu Ada pengajaran bagi orang yang mahu berfikir Allah Ta'ala beritahu Dulu pun perang juga Ada pihak Nabi-Nabi Ada pihak musuh Nabi Perang juga berlaku ha. Allah kata apa? Fi fi atainil taqata Dua golongan pasukan yang berperang di medan perang Haa di dalam konteks ayat ni kalau nak tengok lebih dekat ialah pada zaman Nabi SAW berlaku peperangan Badar. Peperangan Badar. Tak lama pun masa peperangan Badar macam mana Allah datangkan bantuan dia sehingga Allah orang Islam menang. Walhal orang Islam pada waktu tu tak ada benda pun. Kayu dengan pelepah tamar. Batu, kayu, pelepah tamar kalau ada pun. Sebab mereka keluar bukan untuk berperang, mereka keluar untuk menahan kafilah Abu Sufyan nak ambil balik harta mereka yang dirampas di Mekah. Itu je tapi perancangan Allah berubah mereka kena berperang sebab yang datang ni semua dah bawa bawa kelengkapan perang <laughs> sehingga mereka kata kita ni matilah ka anna hum maut tapi sebaliknya Allah kata apa satu kelompok nah, orang kafir akan kalah fi'atun satu golongan tuqatilu fisabilillah wa ukra kafirah satu golongan berperang di jalan Allah satu golongan lagi ialah kafir Yarawnahum mitlaihim ra'yal a'in Mereka melihat pasukan Muslim dua kali ganda dibanding mereka sendiri Menurut pandangan mata biasa Nampak? <laughs> Sebab bantuan Allah datang Padahal berapa ramai kalau kita tengok dalam sejarah Siapa ramai? Orang kafir ke orang Islam ramai? Orang kafir ramai Seribu lawan dengan tiga tu orang Islam Tapi Allah sebut dalam ayat ni Yarawnahum mitlaihim Mereka lihat orang Islam Macam bilangan mereka dua kali ganda dari ribu mak ni eh dua ribu ramai Daripada mana datang ramai-ramai tu Ra'yal Ain daripada pandangan mata mereka Ain al-Ain ni mata, mata kasar mereka nampak macam tu Kenapa? Wallah yu'ayidu binasrihi mayyasha Kerana Allah yang bantu Allah yang bagi bantuannya kepada siapa yang dia kendaki Inna fi dhalika la'i Semua tu adalah tanda Pengajaran Benar-benar sebagai ibrah Pengajaran Li'ulil absar Bagi orang yang ada pandangan mata hati Cerita ni jangan terlalu yakin dan jangan terlalu terkesan dengan kelengkapan-kelengkapan material semata-mata. Nah, kita tengok, oh dia orang ni hebat, senjata hebat, ada atom, ada apa semua. Dan orang Islam masih tak yakin lagi, dia ada Allah. <laughs> masih tak yakin lagi dengan senjata doa. Doa silahul mu'min. Doa itu adalah senjata bagi orang beriman. Doa senjata bagi orang beriman. Nah, dulu ada pernah berlaku peperangan zaman sahabat dulu dan ini berlaku di luar daripada Mekah Madinah Perperangan di luar daripada Mekah Madinah Mereka berdepan dengan tentera-tentera Cina Sebab mereka ni ada Hantar apa ni Sihir-sihir uh, uh, dia, ahli-ahli sihir dia Doa supaya ada Awan api yang akan pergi Kepada tentera orang Islam Masa tu tentera orang Islam Relax, tenang je Ketua dia kata, semua kena ambil wuduk Kita semayang, doa Semua ambil wuduk Ambil wuduk, semua doa bila mereka berdoa, angkat tangan berdoa Api yang menyala-nyala datang dapat Sampai ke atas mereka tu Patah balik pergi kepada Orang yang hantar tu Lintang pukau mereka lagi Baru mereka tahu kekuatan umat Islam Bukan semata-mata kerana Ada senjata Orang mereka senjata Orang besar macam tu Sehingga sihir sekalipun Dapat dikalahkan dengan Doa orang beriman Zuyin alinnas Yang Allah telah beritahu sini Sekarang ni nak bagi tahu jangan kita terkesan dengan harta benda yang ada pada orang kafir kehebatan kemewahan yang ada pada mereka kerana itu semain semata-mata hanyalah perhiasan duniawi perhiasan perhiasan ni Cakap hiasan je ada ada tak ada pun tak apa perhiasan Yang penting asas mesti ada lah rumah kita kena ada asas asas rumah tu mesti ada dinding apa semua tu ada lah tak tingkap apa semua takkan tak ada kot tak singki tak. tempat duduk kalau nak duduk tempat tidur kalau nak tidur tapi bukan perhiasan. Hiasan tu Alhamdulillah kalau ada, itu hanya sebagai orang kata memperbaiki, mengindahkan lagi rumah kita. Itu hiasan. Jadi dunia ni ibarat perhiasan saja. Zuyina nasi hubu syahwat minan nisa. Dihiasi bagi manusia kecintaan terhadap keinginan terdiri daripada wanita-wanita walbanin anak-anak qanatiril muqantara hatta yang banyak berlimpah ruah minaz zahabi wal fiddah daripada emas dan perak wal khailil musawamah kuda peliharaan yang bagus bertanda dan terlatih wal anami binatang ternakan wal dan sawah ladang maknanya Allah Taala nak bagi tahu setiap segi dalam dunia ni itu adalah zi zi zina dia panggil zina zina ni maksudnya ialah perhiasan dan Allah Taala bagi tahu tentang harta mula-mula sekali Allah Taala bagi tahu tentang wanita anak-anak ni manusia manusia kemudian Allah Taala bagi tahu tentang zahab wal fiddah harta benda yang kita simpan duit mata wang kemudian Allah Taala bagi tahu tentang kenderaan Kail musawamah. Kepada tentang perniagaan Atau per, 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 pekerjaan kita Dari segi sawah ladang Dari segi macam-macam penghasilan kita lah Dhalika mata'ul <tell> hayati dunia Itu semua adalah mata' Mata' ni maknanya Keseronokan nah. Ada Alhamdulillah Seronok lah kita sikit Ada kereta, ada motor boleh pergi semaya Alhamdulillah Seronok sikit bandingan tak ada <tell> Boleh <tell> jalan <jauh> kaki je <tell> yeah. Kan Ha. jadi itu ada isteri, ada anak-anak. Alhamdulillah. Terus. Lepas tu Nabi SAW sebut Al-Mar'atu mata wa khaira dunya mata wa khairu mataiha salihah dunia ni keseluruhannya adalah keseronokan semata-mata nah jangan kita kerja sangat benda tu sekadar nak bagi kita tenang relax untuk kita seronok hidup dalam dunia ni ya, tak adalah muram je tak seronok ada <laughs> nah, keseronokan sikit sebanyak supaya kita boleh bekerja dengan baik itu jadi tuan-tuan. Wa khairu mata sebaik-baik keseronokan itu ialah Almar'atus salihah, perempuan yang salihah, isteri kita yang salihah. Wallahu indahu sedangkan di sisi Allah ada pahala yang banyak. Maksudnya dari segi amal salih yang kita kerjakan dalam dunia itu, itulah harta yang sebenar-benarnya bukan perhiasan. Itu asas. Itu mesti ada. Wajib. Kenapa? Kerana itu adalah merupakan pahala di sisi Allah. Tempat kembali iaitu syurga katakan katakan kepada mereka wahai Muhammad. Dan Allah bagi katakan Unabi ukum bi khairin min Nak tak aku bagi tahu kepada kamu lebih baik daripada apa yang aku sebut tadi. Ya Allah taklah sebut tentang isteri atau wanita, anak-anak, apa ni harta benda emas, perak, kenderaan, kuda yang cantik dan sebagainya. Kemudian Allah taklah sebut tentang perniagaan, harf ni, apa ni penghasilan sawah ladang, al-an'am, binatang ternak ada lagi lebih baik daripada qul auna bikum bi khairin min dhalikum. nak tak aku bagi tahu kepada kamu apa yang lebih baik daripada itu lil ladzina taqau bagi orang yang bertakwa inda rabbihim di sisi Tuhan mereka jannat Allah telah nak bagi tahu syurga waktu yang lebih baik jadi kamu di dalam dunia ni boleh tak ada masalah kalau kamu nak benda-benda semua tu cuma jadilah orang yang bertakwa bila kamu bertakwa lil ladzina taqau bagi orang yang bertakwa Inda rabbihim di sisi Tuhan mereka jannatun syurga. Jannat ni taman-taman Taman-taman ataupun syurga. Tajri min tahti hal anhar yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha mereka kekal dalamnya. Wa azwaju Wanita-wanita. Pasangan-pasangan yang suci. Ni bidadarin Kenapa dia kata mutahara? Sebab dia tak pernah. Tak pernah dinodai oleh siapa-siapa pun. Nah, dalam surah Ar-Rahman dia cerita tentang sifat-sifat bidadari-bidadari tadi kan wa azwaju mutahharah wa ridwanum minallah dan mendapat keredaan daripada Allah itu hak paling kemuncak dari segi nikmat dalam syurga iaitu keredaan Allah Subhanahu wa taala ada hadis yang panjang disebutkan tentang itu wallahu basirum bil ibad Segonya Allah sedang melihat hamba-hambanya Allah melihat kita sebab Allah nak menilai Allah melihat hamba-hambanya supaya Allah boleh menilai siapakah mempunyai yang soleh yang bertakwa kepada dia bakal mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala wallahu taala alam qali takwa buat apa yang diperintah tinggal apa yang dilarang Tutup. semua yang diperintah oleh Allah kita hari Jumaat ah. dengar kan marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Oh tu je takwa. Nak no, apa lagi? <laughs> maksudnya maksudnya ialah kita jadilah hamba Allah yang taat. Taat. Taat maknanya buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang.